Kernan Honey, live daripada Harrods, London. Honey nak beritahu anda semua, kepada anda yang datang di Kernan Honey menempah paket perkahwinan, babi tunang, hantaran atau apa sahaja servis di Kernan Honey, pada tarikh dan juga tempat seperti yang tertera dekat bawah, cepat-cepat datang sebab kepada anda yang berkunjung, Honey nak bagi anda hadiah special. Hadiah, macam-macam hadiah Honey nak bagi. So, temui tim Kernan Honey pada tarikh dan juga tempat seperti yang tertera di bawah. Dan dapatkan sebarang servis perkahwinan daripada Kernan Honey, Brunei No. 1 Wedding Planner.